أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه أما بعد الحمد لله saya ucapkan rasa syukur kepada Allah Subhanahu Wa Taala kerana pada tengah hari ini lebih kurang dalam pukul 8 lepas maghrib waktu Malaysia, kita sama-sama dapat mengadakan sesi live di Instagram sekali lagi untuk sama-sama menyambung pembacaan buku Between Parent and Teenager yang telah kita langsungkan lebih kurang dalam 3-4 kali lah sebelum daripada ini. Dan saya ambil kesempatan ucapkan terima kasih kepada sahabat-sahabat yang berkelapangan untuk sama-sama join sesi live kita pada hari ini. Dan kita nak membaca bahagian akhir daripada bab kedua buku ini, iaitulah bab yang diberikan tajuk Rebellion and Response. Dan mungkin rebellion ini adalah merupakan perkara yang berat ya, untuk dihadapi oleh ibu bapa dalam mengendalikan anak-anak remaja, kerana memberontak dan anak remaja adalah dua perkara yang begitu sinonim, dan ibu bapa mungkin tidak bersedia dengan bentuk pemberontakan yang dizahirkan oleh anak-anak remaja berbeza sangat dengan keadaan diri mereka suatu ketika dahulu semasa mereka belum ada jerawat, kan? InsyaAllah. Jadi kita mulakan dengan muka surat 41, iaitu avoid clichés and preaching. Ya, elakkan daripada klise dan berceramah ya, dengan anak-anak. Membaca buku Dr. Him Ginot ini memang very challenging lah. Dan saya perlu akui bahawa saya rasa macam tidak semua perkara yang disebutkan oleh Dr. Him Ginot itu saya mudah bersetuju. Saya tak kata saya tidak bersetuju, tapi saya tidak mudah untuk bersetuju. Sehinggalah apabila saya fikir panjang sikit lagi dan baru saya boleh mempertimbangkan mungkin ada kebenarannya terhadap apa yang beliau nasihatkan. Jadi kita lihat di sini ya. Says 15-year-old May, I can't talk to my mother. She becomes over-concerned. Instead of helping me, she starts suffering. Her eyes fill with tears and her face says, oh, poor thing, it hurts me more than it hurts you. How would you like to be helped by a doctor who is so sympathetic that he faints at the sight of blood? That's my mother. So ini komplain anak perempuan ni lah tentang maknya yang overreact dengan apa-apa masalah yang dia hadapi. To be helpful, kata Dr. Him Ginot, we need to learn empathy, an ability to respond genuinely to our child's moods and feelings without being infected by them. Ya, ini kita dah sentuh dalam pertemuan yang lepas. Kata Dr. Him Ginot, untuk menjadikan diri kita ini helpful, boleh membantu anak-anak kita ni, kita perlu belajar untuk berempati. Dan empati yang dimaksudkan oleh Dr. Him Ginot di sini ialah kebolehan untuk respon secara tulen terhadap mood anak kita dan perasaan yang sedang mereka alami tanpa kita ini infected, dijangkiti oleh emosi dan perasaan anak kita. Maknanya ketika anak kita sedang berada dalam keadaan mood yang negatif, kita respon kepada mood mereka itu bukan dengan negativiti yang sama. Maksud dia marah, ketika dia marah kita pun marah, ketika dia sedih kita pun emotional. Jadi we have to be able not to get infected by their emotion and feeling. So ini antara yang disebutkan oleh Dr. Him Ginot. We need to help our teenager in his anger, fear and confusion
without ourselves becoming angry, fearful, and confused. Okay. The phrase, when I was your age, masa mak muda-muda dulu, masa ayah umur macam kamu, contohlah, ni ayat yang kita suka pakai kan, bring instant deafness to teenagers. Dia segera mendatangkan, macam, shut down. Kan? Jadi anak-anak macam malas nak dengar bila cakap benda tu. Saya tahu benda ni betul, dan bila kita menyebutnya, kita boleh nampak lah macam anak kita ni shut down, dia tak nak dengar apa yang kita nak terangkan. Tapi saya tidaklah bersetuju 100% bahawa menyebut ayat masa ayah macam umur kamu dulu adalah satu frasa yang tidak valid, kerana ia masih boleh dipakai, namun perlukan kepada konteks yang betul, keadaan yang betul, situasi yang okey. Dan saya dapati bahawa banyak perkara yang ditegur oleh Dr. Him Ginot di sini boleh saya gunakan, tetapi dengan dos yang sederhana dan dalam situasi ketika hubungan dengan anak tu okey. So macam masa kita sembang dengan budak-budak ni, kita boleh tengoklah sama ada mereka engage dengan kita ataupun tidak. Mereka tengah macam bengang dan get annoyed, ataupun masih lagi bersedia untuk continue dengan discussion. So kita adjust lah kat situ. Biasanya kalau nampak macam muka tu macam tidak memberikan perhatian pada tahap yang kita harapkan, then it's better to stop. Sabarkan diri, benda yang kita nak cakap tu kita boleh cakap next time. Rugi kalau kita cakap benda tu semasa mereka tidak bersedia untuk mendengarnya. Kan? InsyaAllah. Dan sama-sama itu, saya juga doakan supaya mudah-mudahan sahabat-sahabat yang ada anak-anak remaja ni, dalam tempoh kali terakhir kita jumpa dan kita bincang semula hari ini, tak adalah benda-benda yang tak elok berlaku ke. Untuk saya, dalam seminggu dua ni, keadaannya agak baik, agak okey. Yang lebih membimbangkan saya adalah tentang COVID-19 ni lah. Kerana kes COVID-19 begitu meningkat secara agresif dekat Ireland, dan di Dublin baru sahaja lockdown mulai hari ini. Mungkin selama 2 minggu dan kemudian akan review balik. Tapi di county tempat saya ni, lebih kurang dalam 45-50 km keluar daripada Dublin, kami tak adalah lockdown. Tetapi dua hari yang lepas, seorang pelajar di sekolah anak-anak kami telah positif COVID-19. Anak-anak balik rumah, semangat nak cerita kat saya lah. Saya dengar tu, okay, tapi boleh tak first thing pergi bilik air dan mandi dulu, tukar pakaian seragam tu sebelum sit down nak sembang ke, nak makan ke apa-apa kan. So kita kenalah ambil something. Dan saya rasa dekat Finland, dekat Ireland ni, dia sedang masuk ke fasa belajar untuk hidup dengan virus ni, because it doesn't seem like the virus is going to go away, kan? It will stay here for many, many more months or even years. I don't know. Khair, insyaAllah. Okay. They defend themselves against moralistic monologues by not listening. Anak-anak kita shut down, tak nak dengar. They do not want to hear how good we were and how bad they are by comparison. Pagi tadi, baru sahaja kami bersembang dengan anak-anak lepas makan Maggi. Hari cuti ni okeylah sekali-sekala makan Maggi. Saya tak nak buat Maggi tu masa hari sekolah sebab saya takut ada yang perut meragam ke apa ke. So lepas makan Maggi tadi, kami sembang-sembang jugalah. Dan antara perkara yang saya sebutkan, kami bincang tentang responsibility, tentang masa hadapan. Basically macam yang Dr. Him Ginot cakap ni lah. Jadi saya beritahu, saya dengan isteri berbual dengan anak-anak. Kami kata, masa kami
umur kalian di sekolah menengah, sekolah rendah dahulu. Kami tahu yang mak bapak kami orang susah dan mereka takkan ada duit untuk tanggung kami belajar bila dah habis sekolah nanti. So the only way yang boleh sambung belajar ialah dengan berusaha mendapatkan beasiswa. So Umi takkan jadi doktor, saya tidak akan sambung belajar pergi ke Jordan. Kalau sekiranya kami tak dapat scholarship tu, dan in order untuk dapat scholarship tu, kami belajar dengan bersungguh-sungguh. Jadi kami tanya soalan tadi kepada anak-anak, masa korang pergi ke sekolah, korang ada tak something yang korang fikirkan dalam otak masing-masing yang boleh menjadi genuine motivation why you should strive and study. Saya tak kata study hard, tapi study to take it more seriously, kan? Sebab evaluation yang saya buat terhadap sistem pendidikan Finland yang tidak mempunyai peperiksaan untuk satu tempoh masa yang panjang, iaitu sepanjang tempoh persekolahan, cuma ada test sahaja dan juga exam di peringkat sekolah, memang secara sains pembelajarannya itu adalah keadaan yang merawat ekstrimnya kesan persekolahan masa kat Malaysia dulu. Jadi dari segi stres, menyampah, tak suka belajar, self-efficacy yang rosak sebab lemah matematik dan sebagainya yang dibawa oleh anak-anak kami daripada Malaysia datang ke Finland tu, yang itu to certain extent dapat disembuhkan. Banyak telah dapat diubah dari segi negativity pemikiran anak-anak kami terhadap kemampuan mereka untuk belajar. So akhirnya mereka realise yang mereka taklah bodoh, kan? Maknanya mereka itu boleh belajar. So sistem pendidikan Finland membantu anak-anak kami pada bahagian yang itu. Tetapi ada satu lagi bahagian yang muncul cabaran lain, ialah apabila terutamanya bagi kita yang non-native, yang tidak akan berada di Finland selama-lamanya, either masa tu fikir balik Malaysia ataupun pergi somewhere else. Saya pernah cadangkan kepada isteri agar kita lepas habis Finland, kita pergi ke Canada sebab dah duduk kat Oulu, kan? Jadi macam sejuk Canada tu dah tak risau sangat lah, kan? Okay je, dah Oulu pun survive, so Canada should be okay lah. Saya sebutkan Canada tu sebab saya fikirkan nak mencari tempat yang saya mudah sikit dapat kerja, sebab bidang saya pada bahagian learning design, bahagian sekolah Islamic education in a more progressive punya approach tu, banyak keperluan dan kegunaannya di North America. Tapi maknanya end upnya kita orang pergi ke island lah. Jadi semasa duduk di Finland, balik kepada topik asal, bila duduk dekat Finland, oleh kerana tak ada peperiksaan, maka dorongan untuk belajar, kenapa kena serius dengan belajar, perlu datang secara intrinsik. Dan intrinsik itu nurtured melalui banyaklah benda-benda yang, banyaklah benda kompleks yang kita sedia maklum, yang banyak saya bincangkan. Contohnya macam personal goal pelajar, lepas tu objektif, semua benda tu dapat disemai. Tetapi frankly speaking, dia tidak ketara dari segi memupuk rasa bertanggungjawab dan serius pada kadar yang lebih sikit daripada apa yang kami nampak ni, supaya budak-budak ni ingat bahawa masa hadapan tu nanti memerlukan kepada mereka untuk ada beberapa kualiti yang mereka start develop daripada awal. Contohnya semasa belajar di Finland, saya cakap pada budak-budak yang you need to learn Finnish language betul-betul, sebab kalau you boleh berbahasa Finnish, then you can continue your study di peringkat universiti nanti dekat Finland. Dan program-program universiti dalam bahasa Finnish dekat Finland masih percuma. Dan kita kena sebut benda tu sebab
kita pilih untuk hantar anak-anak kita masa kat Malaysia dulu sekolah swasta. Lepas tu kita pindah ke Finland pula. Jadi kalau fikir nak sambung belajar universiti, nak pergi sambung belajar dekat UK ke, kat Australia ke, kat US ke, or even dekat Malaysia sendiri, then ertinya kita tak ada scholarship semua tu. Jadi semuanya mesti atas tanggungan ibu bapa lah kan. Jadi pengorbanan yang perlu kamu lakukan untuk diri kamu sendiri demi untuk mengurangkan bebanan, macam mana nak tampung belajar, sebab belajar kat UC nanti bukan murah kan, ialah dengan belajar bahasa Finnish. Tapi walaupun saya beberapa kali cakap benda tu tak jalan lah. Sometimes even saya fikir it's better, patutnya hari tu saya hantar anak saya bersekolah di Finnish school rather than international school in Finland. Sebab kalau pergi ke Finnish school tu ada dua faedah. Faedah yang pertama ialah aspek ni tadi, so that bahasa Finnish mereka lebih baik daripada sekarang ni, yang bagi saya basic dan tak sepatutnya lah. They need to be able to converse in Finnish better than what they have now. Itu satu. Kemudian yang keduanya, bagi saya culture di international school dekat Finland, sekolah anak-anak kami tu agak toxic untuk remaja. Mungkin parent yang anak-anak kecil-kecil tu mungkin tak rasa lagi, tapi untuk parent yang anak-anak remaja, budak-budak dekat sekolah, di sekolah anak-anak kami tu, oleh kerana mereka berbahasa Inggeris lebih daripada generally dekat Finland, maka culture yang membentuk mereka, budaya yang membentuk mereka adalah very thick, datang daripada social media. So budaya American, mungkin teruk sikit bunyi dah, maksud saya American ni, American yang saya refer kepada popular culture di kalangan remaja. So macam mana kita tengok gedik ke, perangai tahap-tahap yang ada di kalangan remaja yang kita nampak dekat Instagram, dekat TikTok dan lain-lain, dekat YouTube, remaja-remaja zaman sekarang ni, termasuklah juga dari segi kemurungan, depression, rasa insecurity, serba salah dengan apa yang orang cakap tentang kita. Benda-benda yang macam tu menebal di sekolah anak kami kerana pelajar-pelajar ni berbahasa Inggeris. So mereka mempunyai access. Dia berbeza daripada saya dah pergi mengajar ke lebih kurang dalam agaknya dalam 20 Finnish school yang saya pernah mengajar, terutamanya di kawasan kampung-kampung. Budak-budak Finnish dekat sekolah Finnish yang pure Finnish tu tak macam budak-budak di sekolah anak kami. Mereka typical Finnish lah, yang kurang cakap, yang pemalu, yang very patriotic, yang sangat sayangkan kepada culture mereka, budaya mereka. Benda-benda yang saya rasa a bit happy kalau sekiranya benda tu ada pada anak saya. Dan mungkin kalau anak-anak kami jadi macam tu, mungkin ada masalah lain pula, tak tahulah pula kan. Tapi point saya ialah mereka tak dapat bahasa Finnish, dan ini bermakna kalau sekiranya mereka nak plan untuk sambung belajar dekat universiti nanti dekat Finland tu agak susah lah, because saya rasa tak cukup bahasa Finnish diorang sekarang ni untuk masuk ke program yang 100% dalam bahasa Finnish. Dan kalau nak masuk ke program yang in English, we have very limited options, dan juga it's not free anymore. Tapi itu ada apa ni, perbincangan lain lah kan. So bila pindah ke island ini, antara benda yang saya tekankan dengan menggunakan ayat yang Dr. Him Ginot tak bagi pakai ni, iaitu zaman kami dulu. So saya kata zaman kami dulu, kami tahu mak ayah kami susah, dan kami tak dapat bayangkan yang lepas habis sekolah nanti still nak menyusahkan mak bapa untuk sambung belajar. So kami kena struggle untuk kami boleh dapat scholarship. Dan scholarship itu bukan privilege ke apa ke, dia adalah bayaran, bukanlah bayaran, dia adalah satu reward yang kita dapat hasil daripada kerja keras. Dan kita kerja keras bukan sebab kita orang Melayu kita dapat beasiswa tu, bukan sebab kita sekolah di sekolah tertentu kita dapat beasiswa tu, but because we work really hard and we were qualified for that scholarship.
So that's that has it has nothing to do with being orang Melayu ke ada kelebihan ke apa ke. No, tak ada kan. So budak-budak ni macam mana dia orang nak fikir benda tu? Jadi dalam perbualan tadi tu, of course lah dia akan menjatuhkan mood budak-budak tu, tapi keadaannya ialah mereka tu boleh dengar tadi sebab mood okay sikit. Mungkin malam tadi makan sedap, Abu Aisyah apa ni, Rumaisa bawa apa ni, ayam ungkep. Jadi sedap sikit makan. So pagi ni mood okay kan. So dalam keadaan mood dia okay ni, kita bolehlah beletih sikit. Jadi salah satu daripada perkara yang kami tekankan ialah sekarang ni dekat Irish School, satu, you kena belajar bersungguh-sungguh. You have to think kedepan-kedepan ni, because kita dekat sini, kita masih lagi bukan native, kita bukan Irish dekat sini. We have our own challenges, and because of that, we need to work hard. Work hard tak adalah sampai tak enjoy life ke, sampai stress ke apa semua, tak adalah sampai macam tu. Tapi be more responsible, ya, yeah, dengan persekolahan. So dalam subjek foreign language, syukur alhamdulillah budak-budak ni boleh terima apa yang saya tekankan, iaitu saya minta supaya mereka ambil subjek German. So mereka dah start lah belajar German sekarang, dan objektifnya is very clear, iaitu let's say after finishing your school, kalau sekiranya korang nak sambung belajar dan belajar di German ataupun di Austria, negara-negara yang menggunakan bahasa German ini, education mereka affordable. So kalau sekiranya still parents kena bayar, then ia tidaklah macam nak sambung belajar dekat UK contohnya, ataupun dekat US, yang merepek-repek lah dari segi kos yang kena bayarkan, because kita tak ada scholarship. Jadi apa yang Dr. Him Ginok cakap tadi tu ialah, when I was at your age, kami tak nak menggunakan frasa masa kami umur kamu dulu dalam hal-hal yang remeh-temeh. Tak. Masa kami umur kamu dulu, kami tak pedulikan sangat tentang girlfriend, boyfriend ke apa ke. Sekali-sekala ada juga cakap benda tu. Tapi saya tak nak gunakan frasa yang bahaya ni dalam perbualan jenis yang macam tu. Tapi kami nak menggunakan frasa ini dalam benda-benda yang serius, yang memang mereka kena ada some sort of futuristic thinking, supaya mereka boleh set some good character yang boleh serve benda yang ada kat depan tu. Itu antara yang cakap lah. Dan sahabat-sahabat, kalau ada sebarang komen ke, persoalan ke, ajukanlah, insyaAllah kita boleh membincangkannya kan. Because they do not want to hear how good we were and how bad they are by comparison, of course, yeah, because that was not the point. Even if they hear us, they do not believe that we were so hard working, sensible, smart, thrifty and well behaved. In fact, they have difficulty imagining that we were ever young. Ini kata Dr. Him Ginot. Dan tak tahulah, mungkin teenagers Amerika macam tu kot. Saya harap anak-anak kami tak adalah pengap sampai macam tu kan. Rasanya bila saya beritahu kepada anak-anak masa kami umur belasan tahun dulu, kami macam ni, kami tidak memberikannya dalam bentuk yang tidak realistik, yang sampai mereka tak boleh nak imagine. In fact, we have evidence. Saya ada keratan akhbar, ada apa ni, adalah some orang kata hard evidence yang boleh dijelaskan kepada anak-anak bahawa kalau kami cakap masa kami umur sekian-sekian kami macam ni, dan kami macam ni. Antara benda yang saya sebut juga tadi, saya kata masa kami umur kamu semua, kami tak berani nak buat kepada mak ayah kami macam yang korang buat kepada kami. Maksud dia, sekarang ni kalau misalnya ada benda yang korang tak nak makan, kami tak boleh macam makanlah benda tu. Sama ada kerana benda tu berkhasiat ke, sama ada kerana benda tu tak nakkan kepada pembaziran ke, ataupun just for the sake of tolonglah jaga hati kami, jaga hati saya yang masak ni. At least itu boleh fikirkan kan. Tapi tak, maknanya kalau tak nak tu tak nak lah, sampai nak berperang ke apa. Jadi saya jelaskan kepada anak, saya tidak faham daripada mana ego itu datang. Kena ingat balik, kita orang Islam ini dalam Al-Quran, Allah Ta'ala letakkan kamu menyembah Allah
sebelah menyembah Allah tu ialah you have to be kind to your parents. So saya tidak faham daripada mana datangnya sikap tidak menghormati orang tua-tua ni. Antara teori yang muncul tadi, it comes from Finnish education. Sebab Finnish education tidak nurture karakter itu dan saya tidak tahulah sejauh mana betulnya ataupun tidak betulnya aspek berkenaan. Budak-budak Finnish ni tak respect dengan parents. Walaupun saya dapat detect daripada kawan-kawan anak saya yang elemen-elemen itu wujud, tetapi benda tu tak serve sangat untuk kita point out siapa yang bersalah. Yang lebih saya nak tekankan ialah masa kami di umur kamu dulu, kami tidak buat mak bapak kami macam kamu buat kami sekarang. So you have to think about that. Dan saya cakap kepada anak-anak tadi bahawa bila saya sudah tidak ada ibu bapa, saya terasa dalam hidup saya ini ada something missing. Sebab dah tak ada dah orang yang mendoakan saya, mendoakan keluarga saya, mendoakan rumah tangga saya. So, kamu semua dengan mak bapak ni, jangan kita lupa bahawa kita bukan European. Kita bukan kita bukan Finnish, kita bukan Irish. Even mungkin Finnish dan Irish pun ada even better manners yang kita perlu jaga. Tapi kita adalah orang Islam. Dan kalau kita tengok ramai orang yang memeluk agama Islam, almost all of them, the immediate effect yang terjadi bila mereka memeluk Islam ialah ramai di kalangan mereka yang dimarahi oleh ibu bapa masing-masing, but they themselves, they became better child after becoming a Muslim, because respect kepada parents adalah very fundamental dalam agama kita. It's not only about social ethic, it's not only about part of a cultural thing, tapi dia adalah second to worshipping Allah. Itu antara benda yang saya sebutlah. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh kepada IM Puteri. Tak tahu macam mana nak sebut kan. Right. Okay. Kita boleh sambung lagi, sikit lagi. Alright. Don't talk in chapters. Jangan bercakap panjang lebar lah. Tadi kita preaching membebel kan. Betul yang ni, jangan cakap dalam bentuk yang panjang lebar. Say Barry, age 17, my mother does not converse, she lectures. She turns the simplest idea into a complex inquiry. I ask a short question, she gives me a long answer. I avoid her. Her speeches take too much of my time. I wish she talk in sentences and paragraphs, not in chapters. tak payah ulas. Kamu ulas kan jadi chapter kan? Says Leroy, age 18, my father is unable to feel close to people. His talk is never person to person. It is always station to station. He judges in advance. He categorizes and pigeonholes and remains a stranger even to us, his own children. Kan? Saya malas pula nak ulas. Tapi gitulah, sometimes kalau kita ni penceramah ke, kita banyak pendapat, tulis buku ke apa semua dan sebagainya, kat luar, yes, that is who you are and maybe many people benefit from you. Tapi dalam rumah, with your own children, the same approach should be considered. Maknanya, jangan you diary abahkan mereka, jangan you aku terima nikahnya kan mereka, tapi you have to bagi dos yang sesuai dengan keperluan mereka kan. Lia Sofia, makin nervous jadinya memikirkan nak bentuk anak-anak bila ustaz discuss bab ni. Sebab memang benda-benda ginilah yang selalu stuck dalam kepala. Nak fahamkan anak-anak dalam masa yang sama, tak nak lemarah-marah. So dia, saya rasa pepatah Melayu itulah yang cantik pada
mengungkapkan keadaan ini, dilema ini, iaitu seperti menarik rambut di dalam tepung. Rambut tak putus, tepung tak tumpah. Maknanya pelan-pelan, sikit-sikit, bila silap, terima kesilapan and then betulkan balik. Dua minggu lepas, saya sangat frustrated, saya sangat sedih sampai saya terfikir macam, sejujurnya lah saya cakap, sampai saya terfikir bertuah juga orang yang dilanda ujian anak mati masa kecil sebab anak tu dah tentu masuk syurga. Ini macam tak ada rupa nak masuk syurga. Saya fikir macam tu. Dia punya level frustration dia ketika budak-budak ni ada buat perangai tertentu. And then selepas beberapa hari, selepas seminggu daripada keadaan yang sangat melukakan hati, saya rasa gembira melihat beberapa perkara yang baik pula berlaku. Jadi ketika mana benda macam ni terjadi, saya kena banyak self-talk diri saya. Saya kena cakap pada diri saya, ketika anak saya positif, saya bukanlah kata macam jangan optimis sangat, tiba-tiba esok kan jadi hantu balik. Saya bukan fikir macam tu. Maksudnya bila mereka okey, maka saya akan fikir mudah-mudahan yang okey ni panjang berterusan. And then masa mereka sangat tidak okey, yang yang menyebabkan saya pun rasa macam nak naik hantu, dan saya self-talk diri saya, kata sabar, insyaAllah dalam beberapa hari lagi mereka akan okey. Kita dah baca dalam Al-Quran, baca dalam hadis betapa besarnya kebencian Allah kepada anak yang derhaka, kepada orang yang tak jaga mulut, kepada orang yang berakhlak keji. So kita nak hantar anak kita ke syurga ke kita nak hantar anak kita ke neraka? Kalau kita nak hantar anak-anak kita ke neraka, then kita terima mereka tu sebagai jahat dan kita putus asa dengan mereka, kita tidak maafkan mereka dan kita stop berusaha untuk memperbaiki mereka. Itu kalau kita nak anak kita masuk neraka. Tapi kalau kita nak anak kita masuk syurga, kita kena memaafkan, tapi bukan maaf let go saja kan, memaafkan, continue, usaha lagi, hari ini gagal, esok usaha lagi, esok berjaya, syukur Alhamdulillah, macam itulah. Dan kita bincanglah macam ni kan, from time to time, supaya orang kata kita dapat support each other. Sebab kalau kita fikir sorang-sorang, kita akan stress because it's not something easy, kan? Salam Ustaz daripada Izafri. Waalaikumsalam warahmatullah. Macam mana nak seimbangkan antara emosi anak dengan parent supaya tidak berlaku kederhakaan pada perbuatan? Jawapan mudah saya, tapi nak buatnya tak semestinya mudah lah, tapi jawapan mudahnya ialah kita cuba kontrol apa yang kita boleh kontrol, iaitu diri kita sendiri. Anak-anak tu, of course, kita kena fikir jangka panjang lah. Antara benda yang menyebabkan mereka susah nak kontrol emosi mereka ialah kalau mereka tak cukup tidur. So, cukupkan tidur mereka. Usahakan supaya mereka cukup tidur. Ataupun mereka banyak main game. So, ada banyak anxiety dalam diri mereka. Mereka mudah untuk melenting dan sebagainya. Adrenaline kan. So, adjust benda tu. Tapi, yang itu perlukan kepada macam perancangan dan jangka panjang. Yang kita consciously boleh control, boleh kawal. Sekejap ya. Saya nak ambil gambar. ada sebab kenapa saya nak ambil gambar. Kalau tengok dekat Instagram story saya, adalah ceritanya. Okay. Saya nak ambil gambar burung makan. Sebab makanan burung dah seminggu keputusan, jadi dah tak ada burung dah dekat ruang, dekat backyard kami. So tadi saya baru saja letakkan makanan burung tu, refill semula pukul 12 suku tengah hari tadi. Sekarang ni pukul 1:45, so it took about sejam setengah untuk berita makanan ni tersebar dan burung datang balik. Okay, tu keluar tajuk. Dah tak cukup anak 4 orang, bela anak burung pula kan, tapi burung liar lah. Okey, dan sebenarnya gitulah, kita kawal diri kita, iaitu pihak yang paling kita boleh kontrol. Dan untuk kita kontrol diri kita,
banyaklah kena banyak, of course sunatullah dan syariatullah. Dari segi syariatullahnya, banyakkan berdoa, lepas doa tu rabbana hablana min azwajina wa zurriyyatina qurrata ayunin waj'alna lil muttaqina imama, tu kena baca doa selalu, minta daripada Allah supaya anak-anak kita ni jadi penyejuk mata kepada kita dan bukan menyakitkan mata, kan? Kemudian dari segi sunnatullahnya pula, jaga kesihatan. Maknanya parents ni cukup tidur, vagal system, kan, pernafasan kita, hubungan di antara paru-paru kita dengan otak kita, level of oxygen tu. So masa tengah marah tu, tarik nafas dalam-dalam, bangun, pindah tempat, ya, benda-benda macam itulah yang ada saya sentuh dalam tulisan-tulisan yang sebelum ini, perbincangan-perbincangan sebelum ini, how to take a good care of our emotion supaya kita pun tak melenting bila anak-anak kita buat perangai, kan? InsyaAllah. Daripada Kak Norida Saidin, assalamualaikum Ustaz. Waalaikumsalam Kak. Makin tua saya ni makin cooling down dengan anak-anak, sebab saya ni ada anak-anak dari dewasa, remaja dan kanak-kanak. Dulu saya memang ada timbul macam-macam dalam kepala dengan isu anak-anak. Saya pun harap macam tu jugalah. Saya harap lebih meningkat umur saya, lebih saya dapat menenangkan diri sebagai seorang adult ADHD yang regulasi emosinya sudah memang ada cabaran, seorang yang mudah emotional. Dia ekstra sikit lah yang saya kena lebih berusaha, tapi saya sendiri pun dapat merasakan yang dengan pertambahan usia tu saya lebih tenang, tapi ketika saya lebih tenang, anak-anak pun makin menambah cabaran. So macam Allah tidak menguji kita dengan apa yang kita tak mampu. Saya rasa mungkin cabaran anak-anak sekarang ni, untuk saya 10 tahun sudah mungkin saya tak mampu, tapi untuk sekarang ni okey. Cuma jangan over sangat lah, takut nanti tak sempat nak tua, mati sikit jantung. Kan? Okey. Daripada sudut syariatullah, salafus soleh beristighfar di kala anak-anak buat hal, harus juga meraihkan sunatullah. Itu kesimpulan yang saya dapat daripada karya Ustaz Seni Berfikir Yang Hilang. Seni Berfikir Yang Hilang. Saya rasa mungkin saya ada sentuh dalam tu daripada berkaitan dengan surah Fusilat ke. Saya rasa kan yang bincangkan tentang empat benda yang kita kena buat bila berlaku konflik. Kan, kita kena maafkan, kita kena mohon istighfar, kemudian kita kena berbincang, dan kemudian kita kena bina semula kepercayaan dan tawakal kepada Allah SWT. Itu ada empat perkara yang dianjurkan di dalam Al-Quran. Okay. So, kita sambung sikit lagi. Don't label him in his presence. This is very important. Okay. Jangan melabel kesemasaan anak kita. Yeah. Parents often treat teenagers as though they were deaf. Ibu bapa sering melayan anak-anak remaja seolah-olah mereka ni pekak. Ni tahun 1969 punya buku ni. It's a very old book. Tahun 2020 ni, budak-budak tu mungkin tak pekak, tapi telinga tersumbat. Headphone sentiasa tersumbat dengan headphone ni. Cakap macam budak-budak ni tak layan pun. Tengok bawah rambut, oh ada earphone. Lain-lain ada earbud pula, lagilah tak nampak, kan? Kan? So sometimes mereka memang pekak pun. Okay, nanti saya tengok sikit, ya. They talk about them in their presence as though they were objects. So kita bercakap tentang anak-anak kita seolah-olah mereka ini objek, something yang fix. They evaluate their past and predict their future. Thus, they create self-fulfilling prophecies. Alfie was born a sour puss. Tak malah kalau saya salah sebut, ya. He is a natural pessimist. Always was and always will be. If you give him a half glass of water, he will notice only the empty half. He will notice only the empty half. Yeah. Lepas tu, Bruce on the other hand is a born optimist. If he found manure, he would start looking at a pony. He cannot be discouraged. He'll go far. Claire is neither here nor there. She is a dreamer. She takes after her aunt Emily, the poet. She lives in a world of her own.
Jadi, such labeling is dangerous. Children tend to live up to roles cast for them by their parents. Ya, label-label yang sebenarnya, ini pesimis, ini pemalas, ni jenis macam ni. Label-label itu adalah label-label yang berbahaya kerana label itu boleh melekat pada anak-anak dan mereka akan hidup dengan label tersebut dan menjadi seperti yang dilabel. Jadi kalau kita belajar daripada Al-Quran, kita akan dapati bahawa Al-Quran banyak menggunakan verbs daripada nouns untuk menggambarkan proses macam yatafakkarun, yatadhakkarun, yaqilun, ya, rather than menggunakan perkataan fakir, mufakir ataupun aqil, kurang, ya. Tapi yang banyak digunakan ialah mengapa kamu tidak melihat. Dia maknanya Al-Quran jarang menggunakan noun sebab bila noun tu, noun itu fix. Jadi maknanya bila anak kita malas untuk membaca, kita selesaikan masalah itu dengan memfokuskan kepada kemalasan membaca itu tanpa melabelnya sebagai pemalas. Sama ada pada percakapan ataupun pada fikiran kita. Kita tak dapat lari daripada daripada bayangan anak kita ni macam ni, A macam ni, B macam ni. Tapi jangan zahirkan dia, jangan ungkapkan dia. Keep the process going supaya yang malas boleh menjadi kurang malas dan menjadi rajin. Yang biadab boleh menjadi kurang biadabnya dan bertambah beradab sedikit demi sedikit. Yang lebih menolong ini akan terus menolong dan bukannya bertukar daripada suka menolong menjadi perasaan bagus. Contohnya, kita tak nak benda-benda yang macam tu. So, jangan kita label anak-anak kita, banyakkan guna verb rather than menggunakan noun, kan, dalam hal-hal yang macam ni. Siti Hajar Mus bertanya, bila dengar live Ustaz malam ni, rasa nak jadi suri rumah sepenuh masa nanti. Sekarang, sementara masih bujang, kumpul duit banyak-banyaklah. Nanti nak fokus didik anak. Boleh ke macam tu, Ustaz? Kalau kita fikirkan apa yang kita nak buat kepada anak kita, mungkin kita terfikir nak jadi suri rumah. But at the same time, kita juga kena fikir yang kita ni tidak fix. Kita juga kena take care of ourselves. Jadi tidak ada sebarang data yang menunjukkan kalau sekiranya seorang anak dibesarkan oleh seorang ibu yang merupakan suri rumah, maka pasti lebih baik daripada anak-anak yang dibesarkan oleh ibu atau dan juga ataupun bapa yang bekerjaya. Tapi quality over quantity. Kerisauan saya ialah kalau sekiranya kita menjadi seorang suri rumah, kita tidak cekap dalam membina diri kita sebagai suri rumah. Maksudnya kita ada our own achievement, walaupun kita suri rumah tapi kita ada achievement. Takut-takut bila kita jadi suri rumah, kita depressed, kita murung, kawan, terutamanya di zaman social media, kan. So kawan-kawan kita yang lain naik pangkat daripada beg petaling street, beg kenanga, tukar kepada LV ke apa semua, tiba-tiba kita tak boleh nak buat macam tu kecuali melalui duit yang suami bagi pada kita, katalah macam tu. So bila kita bad mood, bila kita kita punya self efficacy rosak, so untuk kita positif dalam mendidik anak-anak kita is going to be difficult unless we have a very clear, strong and orang kata persistent punya mindset dalam mengendalikan anak-anak. So kita tak peduli sangat dengan benda-benda ni, dan benda ni bukan sebulan seminggu tapi bertahun-tahun, it could be decades, kan. Then probably menjadi suri rumah itu boleh contribute untuk kita improve parenting jadi lebih baik. So we have to be careful, dan saya tidak rasa dalam hal macam ni ada one size fits all. Maknanya setiap orang tu kena evaluate masing-masing lah. Are you okay with that? Kan? Telinga sumbat, Bang Faizi jalan-jalan Scotland. Jadinya kita cakap dengan siapa? Cakap dengan dinding lah jawabnya, kan? Nick Akmal 00, saya dah lama tak pakai necktie, asyik dengan baju hard rock je, kan. Huraian dan perkongsian personal Ustaz melegakan jiwa. Ingat saya seorang je rasa macam tu. Kita bertukar-tukar pandangan lah, kan, eh? It's challenging, it's difficult.
Lia Sofia, macam mana ustaz explain pada anak-anak supaya jaga tingkah laku sebab they are caring name parents juga. Untuk saya, saya tak pernah cakap yang itulah. Saya tidak pernah cakap yang kalau korang buat pangai macam ni, korang memalukan saya kerana membawa nama saya. Yang tu saya memang tak pernah pakai. I don't really care dalam hal itu, dan saya mengambil itu sebagai satu prinsip. Dekat sekolah pun saya cakap di KMSS, saya memang cakap kepada parents bahawa tanggungjawab kita sebagai orang dewasa, sama ada kami di pihak sekolah dan anda sebagai ibu bapa, ialah kita kena support each other untuk bentuk budak-budak ni. So there is no such thing as menjaga air muka arang ke, menconting arang ke muka mak bapak ke, tak ada. So kalau anak buat perangai, buat salah, kami panggil datang ke sekolah. Janganlah datang ke sekolah dengan rasa malu. Ya Allah, saya malu ustaz dengan perangai anak saya. Tak ada. Sebab kami tak judge parents atas apa yang anak buat. Yang kami perlukan mak bapak datang ialah untuk kita fikir sama-sama apa yang boleh kita buat untuk tolong budak ni. Sebab walaupun peranan sekolah, peranan ibu bapa ada penting memainkan peranan untuk shape budak-budak ni, tapi macam mana bagus pun sekolah dan macam mana bagus pun mak bapak, anak-anak tetap boleh buat salah. Dan bila mereka buat salah, itu adalah salah mereka yang memerlukan sekolah dan ibu bapa untuk tolong mereka. Jadi motivasi why you should be you should have better manners is for your own goodness and it's not because of me. Saya tidak akan rasa malu kalau dan telah ada beberapa kes yang anak saya boleh saya katakan macam memalukan saya dengan perbuatan, tapi saya tak timbul pun rasa malu tu sebab saya tak subscribe dengan idea tu. Bila dia buat perangai tu, kemarahan saya ialah kemarahan saya kerana dia buat benda tu, bukan kerana dia memalukan saya. Dan itu penting untuk mengurangkan separuh daripada bebanan yang tidak perlu dalam kepala anak-anak bahawa mereka kena behave untuk puaskan hati parent. No, you nak better behave, it's not because of me. Saya tidak akan kecil hati mempunyai anak yang perangai tak senonoh kerana itu memalukan saya. Sebab itu, kalaulah, walaupun sebenarnya ada banyak lagi isu lain, tapi yang selalu netizen timbulkan ialah anak saya pakai rantai ke, waktu yang perempuan ni perangai macam ni ke, pakai macam ni ke apa semua. Saya tidak sorok anak saya, saya tidak sembunyikan anak saya, dan saya juga tidak menunjukkan mereka. Just keep it natural. Sekali-sekala tu ada dalam gambar macam tu, bila kami share kadang-kadang gambar tu. Tetapi mereka panggil buruk ke, mereka panggil tak elok ke, faedah dan mudaratnya ialah kepada mereka sendiri. Tugas saya ialah betulkan, ialah bantu mereka. So itu poin yang penting lah yang saya tekankan dalam bab ni. Sebab saya dah terlampau banyak jumpa remaja yang hipokrit, quote unquote hipokrit, for the sake of memuaskan hati mak bapak. Sebab mak bapak ada expectation, tak boleh terima kalau anak perangai tak senonoh. Bukan sahaja dalam konteks masyarakat Malaysia ke, sejak daripada tahun pertama saya jadi cikgu, masa di Belfast dulu, that was in 2001, masa tu telah ada mak bapak yang, saya jumpa dengan parent untuk inform parent yang anak ni ada reading problem, mungkin dyslexia. So tolonglah tengok sedikit. Tapi bapa dia malu dengan penjelasan saya, sedangkan saya jelaskan itu bukannya sebagai satu jenayah, kekurangan, kecacatan ke apa. It's some challenges in reading because the brain is processing words, alphabets differently. Tapi bapa tu macam tak ada dalam keturunan saya yang ada penyakit macam ni, dan terus berhentikan anak dia. Very frustrating pada masa tersebut lah. Kan? InsyaAllah. Setuju Ustaz, Allah tidak menguji kita dengan sesuatu yang kita tak mampu untuk menanggungnya. Doa banyak-banyak insyaAllah. Ya. Nasihat yang bernas tentang menjadi suri rumah sepenuh masa. Okay, sebab saya pun sura rumah. Tapi saya masih belajar, masih bekerja. Cuma tidak ke pejabat. Kan? InsyaAllah. Okay. Jadi jangan elakkan daripada melabel anak-anak. Yang itu saya memang ambil berat lah. Walaupun banyak benda lain yang saya buat salah, saya silap, tapi yang bab melabel anak-anak ni, saya cuba elak daripada benda tu berlaku. Ada sekali dua bila saya dah marah sangat, dia ada berlaku, dan bila berlaku tu memang saya frust lah. Kan? Dan saya cuba elakkan daripada benda tu terjadi.
I think okay, the next one, don't use reverse psychology. Elakkan daripada menggunakan reverse psychology. Teenagers often complain that their parents drive them crazy. Oh, Dr. Putri pun ada. Selamat datang, Dr. Alhamdulillah. Kan? Remaja selalu mengadu, mengatakan bahawa ibu bapa mereka bertindak tanduk yang menggilakan mereka. Kita terima je lah, walaupun sometimes saya fikir it's also goes the other way around lah. Panggil anak-anak membuatkan mak bapak jadi gila ni kan. apa ni, I am reverse psychology ni terkenal lah. Kalau contohnya dalam orang Melayu kan, panjat lagi pokok tu, pergi panjat, katalah begitu. Itu adalah benda yang simple dan kita kenal dengan tajuk tu. Tetapi reverse psychology can be very confusing, terutamanya dalam suasana generasi sekarang yang kita kata macam ada problem dengan common sense ni. So reverse psychology can be really confusing. So we have to be careful with that. This is a legitimate complaint. A parent should not use reverse psychology on teenagers. It is a dishonest approach that leads to spiteful behavior and relations. Besides, there is always the real danger that our words may be heard or heeded. Ya, kena hantar ni. So lanjutan daripada itu, kata Dr. Him Ginot juga, don't send contradictory messages. Memberikan message yang bertentangan. Boleh ke tak boleh? Okey ke tak okey? Teenagers suffer greatly from parental messages that are confused and contradictory. Remaja memang menderita dengan message daripada ibu bapa yang mengelirukan dan bercanggah. Mother said to Molly, age 15, "Sure, you may go dance. You'll have a good time. Of course, you know me. I never sleep when you go out. I'll wait up for you." Mother's statement put her daughter in an impossible situation. So, bila anak kata boleh tak pergi parti kat rumah kawan ni, contoh dalam ni lah. Alhamdulillah, saya rasa kami belum lagi ada ujian ni. Boleh, pergilah. Yeah, sure, you can go to the dance. You'll have a good time, of course. I never sleep when you go out. I'll wait up for you. Bagi, lepas tu cakap pula yang boleh pergi, tapi kamu tahulah bila kamu pergi memang mak memang tak boleh tidur. Selagi kamu tak balik, mak memang tak boleh nak lelap. Jadi, so boleh pergi ke tak boleh pergi? Kata boleh pergi, tapi gayanya macam kalau pergi tu disaster sangat dekat rumah. So ni boleh ke tak boleh? So it's confusing, contradictory. Yeah. Tuan Azwin Abdul Razak tanya, boleh ke save life tuan? Saya cuba. Kebanyakan yang saya buat sesi live ini ada dekat IGTV saya. Ada setengah yang saya gagal save for some reasons, technical reasons. Tapi biasanya dia ada dekat dekat YouTube saya, ya, youtube.com/imhasrizal. So it's there. Saya cuba save insyaAllah. Kalau buat direct dengan Instagram, saya boleh nampak dia akan bagi warning waktu dah nak habis kan. Okay. So, mother's double message resulted in confusion and distress. To avoid conflict, a parent's statement should carry one message: a clear prohibition, a gracious permission, or an open choice. When Brenda, age 14, asked permission to go to a party, her mother answered, "I have to think about it. I'll give you a definite answer tomorrow morning. Ask me at 9 a.m. 9 o'clock tomorrow." So mother thought over the request, made inquiries about the party, and then she gave her permission graciously. She said, "It seems like a lovely party. You may attend it if you want to." Mother helped Brenda choose the right dress and sent her off to the party excited and happy. So, kadang-kadang bila anak kami request, meminta izin untuk satu-satu benda yang agak berat ke, yang saya nak kena fikir panjang, sometimes saya akan kata, boleh tak save dulu, ask me again lepas dinner ke apa ke, because pada masa tu saya tak boleh nak buat keputusan. Itu adalah cara untuk mengelakkan diri daripada memberikan
jawapan yang tidak sepenuh hati, yang mungkin lahir dalam bentuk yang confusing macam disebutkan tadi lah kan. Okay, another one. Ini saya antara setuju dengan tak setuju. Don't futurize. Yeah. Many parents fear that their teenager will never mature. They loudly lament his future fate while prodding him to grow up. You'll never be able to hold a job unless you learn to get up on time. Kan? Betul ke macam tu? No one will want to hire you unless you learn to spell. You are practically illiterate. With such handwriting, you won't even be able to cash your unemployment checks. Kan? Teruk gila ni. Hard as they try to anticipate the future, these parents are almost always defeated. In a very real sense, we cannot prepare our teenagers for the future. We can only help them deal with the present. There can be no real preparation for the most soul-shaking experiences a teenager may have to live through. Being jilted by a beloved, being let down by a friend, being snubbed by peers, being mistreated by a teacher, being shaken by the death of a relative or of a friend. Maknanya, saya tidaklah kata kita tak boleh futurize langsung sebab kalaulah semua yang berada di masa hadapan itu adalah tidak ada sebarang kaitan dengan semasa, maka tak jadilah macam ayat Quran yang Allah Ta'ala sebut dalam surah Al-Hashr kan. Kata Allah, a'udzubillah minasyaitan rajim, ya ayuhalladzina amanu taqullah wal tanzur nafsumma qaddamat lighad. Ya, wahai orang-orang yang beriman, bertakwalah kamu kepada Allah dan hendaklah setiap yang bernyawa ni melihat apa yang dia sediakan hari ini untuk hari esok. So, apa yang kita buat hari ini untuk future tu ada connection. Tapi kita just kena be careful because sebab dalam hidup kita ni ada banyak variables, ada banyak perkara yang mempengaruhi banyak benda. There are things yang kita tak jangka yang mempengaruhi anak kita secara positif, terutamanya negatif, yang menyebabkan ia tidaklah orang kata direct macam tu. Basically, dalam kes saya dengan anak-anak, saya ucapkan terima kasih kepada penonton-penonton, pembaca-pembaca, terutamanya daripada generasi yang muda-muda, lebih kurang umur mid-20s, even early 30s, yang share dengan saya mengatakan bagaimana semasa mereka remaja dulu, macam-macam lah perkara teruk yang mereka buat, begini, begini, begini. So basically-nya mereka itu adalah macam anak saya 10-15 tahun yang lalu. Tapi sekarang ni mereka rasa mereka dah much better dan mereka jelaskan kepada saya, sometimes mereka share dengan saya bagaimana perubahan itu berlaku. Sometimes mereka sendiri pun tak sure macam mana perubahan itu boleh berlaku. So dengan perkongsian anda, saya dapatlah membayangkan bahawa insyaAllah kebimbangan-kebimbangan yang ada pada hari ini itu bukan semestinya secara definitely membentuk apa yang kita takut pada masa yang akan datang. So kita kena balance dalam hal ini. Janganlah kita kata kalau macam ni lah maknanya depan esok memang jadi macam ni lah. Contohnya anak, ada seorang anak saya ni jenis selalu tertinggal barang, kan, buka almari tak tutup balik, buka lampu tak tutup balik, pakai gunting-gunting tertinggal entah kat mana, pintu lupa nak tutup, segala-galanya lah, sampai penat saya nak tu. So saya kata, ish, kalaulah macam ni punya perangai, kalaulah satu hari nanti jadi doktor, ni mesti tinggal gunting dalam perut patient ni kan. Memang saya pernah cakap macam tu lah, dan 2-3 kali juga saya cakap. Tapi saya sedarlah bahawa benda tu tak betul. Tapi saya concern dengan benda tu sebab severe sangat. Jadi saya berbincang lah dengan anak ni. Jadi saya kata, I don't have a definite answer why this kind of thing happen, but it's quite problematic. Sebab kalau you kerja, kerja yang dekat-dekat ni lah, bukan kerja jadi doktor ke apa, macam you kerja part time dekat pasaraya ke apa ke. So kalau you asyik macam tertinggal barang ni, tertinggal barang tu, then that might affect your job.
So you have to think carefully about that. Kenapa benda tu berlaku? So salah satu daripada benda yang saya ingatkan ialah sebab telinga ni sentiasa tersumbat dengan lagu, kan? Asyik dengan tu. So you detach dengan your surrounding. Sometimes macam tadi masa kami pergi ke Pasaraya sekejap untuk buat spek. Jadi saya kata, cuba kita perhatikan sekarang, kan, apa yang kita dengar. So kita dengar background music dekat Tesco ni. Lepas tu kita dengar yang makcik Irish dua orang ni tengah sembang. Kita dengar bunyi orang kerja. Kita dengar bunyi mesin. You can hear me talking to you. And then kita boleh dengar mesin tengah printing. So there are a lot of things are happening around us that make us more sensitive kepada surrounding. Tapi bila you sumbat telinga dengan you punya lagu-lagu, you memang boleh jadi macam itulah, careless terhadap persekitaran. Jadi kalau you tak hati-hati dengan benda ni, my worry is you will have a lot of trouble dalam ni. And then the more you go up in your life, naik pangkat lagi ke apa semua, lagi macam-macam banyak masalah depan. Tapi dengan nada bergurau-nya, memang saya cakap macam itulah, kan. Macam tak layak je jadi doktor ni, kan. Nanti tertinggal gunting dalam perut pasien lah ni apa semua. Sebab kes-kes macam tu ada berlaku, kan. Daripada perbualan dengan isteri saya, ada doktor yang lepas ambil ECG tak cabutkan wire, tinggalkan pasien penuh dengan wire berjurai-jurai dekat dada, macam tu saja. So tak selesaikan benda tu sampai habis, kan. Tuan Hafizul Hilmi kata lack of situational awareness. Itu memang something yang saya memang seriously cuba untuk ambil tahu dan ingatkan anak-anak supaya mereka tercegah lah daripada benda ni. So every teenager, it makes no sense to speculate about such eventualities. It is unkind to tell a boy in love, look, sometimes love cools down, you girl may jilt you, better be prepared. Saya tak cakap macam tu lah, tapi dengan anak-anak saya cakap dalam hidup kita ni ada benda yang fix. So antara benda yang fix ialah hubungan intim antara lelaki dan perempuan haram kecuali dengan berkahwin. So dalam usia sekarang, pada usia 14, 15, 16, 17, 18 tahun, kalau nak bercinta ke apa ke, bab kahwin tu macam lambat lagi lah, 10 tahun lagi ke, 15 tahun lagi ke, wallahualam. So kalau hubungan tidak dengan perkahwinan, apakah yang akan risiko-risiko yang boleh berlaku? So kena fikirkan. Jadi saya cakap lah benda-benda macam ni sebab kita ada world view yang berbeza dan kita ada cara hidup serta budaya yang berlainan. Maka saya tidak rasa saya bersifat kejam bila saya katakan kepada anak-anak bahawa menyibukkan diri dengan cinta pada usia sekarang ini is useless. Tapi saya tak adalah terus cakap macam tu sebab dia tidak ada nilai pembelajaran. So yang saya sebutkan bersama-sama dengan anak-anak tu biasanya kita mention lah. So sekarang ini kalau you ada special dengan someone ke apa ke, these are pro and cons dia. So saya berkecenderungan untuk tak usahlah buang masa umur-umur sekarang ni nak sibuk jatuh cinta ke apa semua. But rationalnya, pro dan con dia, saya telah bincangkan. Think about it. I want you to make your own decision based not because me not allowing you to have like boy girl relationship, tapi because it goes nowhere pada masa sekarang ini, and it waste a lot of time. Because nanti kalau you nak keluar belanja you punya girlfriend pun, you pakai duit I juga, kan. And then lepas tu dia dump you, kan. So macam buang masa lah, macam umur-umur kecil-kecil ni nak jatuh-jatuh cinta, kan. Mending ada lah benda ni. So every teenager must make his way in life, facing each crisis as it encountered. As it is encountered, our silent love is his main support. Kan? Advice will be rejected. Reasoning will be resented. Even mild warnings will be taken as personal affront. Secure in his parents' affection and respect, each teenager must venture on his journey alone. Concerned adults serve best when with confidence they stand and wait.
As one 17-year-old girl put it, as I think back, you seem to do a thing, you didn't seem to do a thing but be there. And yet a harbor doesn't do anything either except to stand there quietly with arms always outstretched, waiting for the travelers to come home. So that is a one good conclusion kepada penghujung chapter kedua yang telah kita bincangkan dalam lebih kurang 4 siri sesi live kita ini di bawah tajuk Rebellion and Response. So kalau kita boleh recall balik topik-topik yang telah kita bincangkan dari segi guidance, okay, guideline to help. So first, accept his restlessness and discontent. Kemudian yang keduanya ialah don't try to be too understanding. And then yang ketiga, differentiate between acceptance and approval. Kemudian diikuti dengan don't collect thorns, jangan mengumpul kesalahan. Don't step on corns, kemudian don't invite dependence. Satu lagi, don't hurry to correct facts. Don't violate his privacy. Avoid clichés and preaching. Don't talk in chapters. Don't label him in his presence. Don't use reverse psychology. Don't send contradictory messages. Don't futurize. Dan itulah bahagian chapter kedua yang telah kita selesaikan dalam kelas pengajian kitab Between Parent and Teenager, kan? Between Parent and Teenager, ataupun di sinilah, Between Parent and Teenager oleh Dr. Haim Guinot, dalam chapter yang kedua yang telah kita bincangkan. Dan mengapakah kita pilih tajuk dan topik ini? Kerana parenting younger toddlers, elementary school age children, and then teenagers, each level have different challenge. Dan kita kena, orang kata, review daripada semasa ke semasa dan support each other. Dan online memang tidak ada banyak discussion yang dibuat berkaitan dengan how we can improve our parenting untuk anak-anak yang, orang kata, yang meningkat usia remaja lah, insyaAllah, kan? Jadi kalau daripada saya, kira itu sahajalah topik yang nak disentuhkan, yang dibincangkan pada hari ini. Mudah-mudahan adalah serba sedikit manfaatnya untuk sahabat-sahabat semua. Dan saya ucapkan terima kasih kepada sahabat yang secara konsisten follow perbincangan ini daripada siri yang pertama. Dan insyaAllah nanti kita sambung dalam bab yang ketiga, yang saya kena study dulu macam mana nak pronounce dia, sebab dia tulis sini primum non nosce. I don't know how to pronounce it. It doesn't sound English at all. Kita sekolah kampung je, kan, mana nak tahu bahasa Inggeris yang canggih-canggih ni. Ala kulihalnya, terima kasih kepada sahabat-sahabat. Semoga Allah memberkati usaha perbincangan kita dalam hal-hal yang seperti ini, dan menjadikan keibubapaan sebagai perjuangan kita, dan saham yang kita kumpul untuk mudah-mudahan Allah redha dengan kita. Kerana pada masa sekarang ini seluruh dunia bekerja bersama-sama untuk mencuri anak-anak kita daripada kita, dan mempengaruhi mereka, menukar mereka menjadi consumers, menukar mereka menjadi users. Maka kitalah ibu bapa yang perlu terus memainkan peranan untuk mengekalkan kemanusiaan mereka, dan menyemai nilai-nilai yang baik
ketika yang baik itu semakin janggal, semakin ketinggalan dan memerlukan kepada orang kata usaha yang bukan sedikit, insyaAllah. Itulah lebih kurangnya. So thank you sekali lagi. Ada apa-apa soalan ke, pandangan ke dalam sedikit masa yang berbaki, boleh type dekat sini kan. Ada soalan sini, Ustaz, ada soalan terakhir. Suami itu syurga kita, anak itu pula amanah kita, mana yang paling perlu diutamakan? Soalan orang bujang. Pada pandangan saya, adalah satu kehidupan yang rumit apabila kita terpaksa melagakan di antara keduanya. Basically, bagi saya, sebuah keluarga yang sihat ialah sebuah keluarga yang menjaga anak-anak lebih susah daripada menjaga hubungan suami isteri. Maknanya, kalau kita terpaksa spend a lot of effort untuk menjaga hal suami, menjaga hal isteri, berbanding dengan menguruskan anak-anak, then it's quite upsetting lah dan agak susah. Sebab proses nak mendidik anak-anak tu memerlukan kepada mak bapak ni untuk bersatu hati dan boleh terus berkonflik, boleh terus bergaduh, boleh terus berkrisis, tetapi pada kadar yang sederhana, pada kadar yang munasabah, dan bukan sampai lebih penat nak jaga hati pasangan daripada nak menguruskan anak-anak. That is something yang we should avoid, kan, insyaAllah. Jadi jangan dilagakan antara keduanya, carikanlah persefahaman. Kalaulah tidak terlalu ideal, saya ingin mencadangkan untuk orang yang bujang-bujang ni supaya berbual-bual sedikit dengan calon suami ke calon isteri ke tentang some rough ideas yang you ada kalau fikir tentang parenting pada masa akan datang. Walaupun kita tak tahu in future apa yang kita nak predict kan, tapi sometimes it's good untuk daripada awal ni kita lihat pasangan kita sebagai future father, future mother, rather than future wife than future husband sahaja. Because you can be a good father and mother if you are good husband and wife. But if you are not a good husband or you are not a good wife, usually it's difficult to play your role as a good husband, a good father or a good mother, kan? Soalan yang ditanya oleh Tuan Abu Umar Uthman, ayat apa yang Ustaz rujuk dalam surah Fusilat ke dalam surah Ali Imran? Fabima rahmatin lintalahum walau kunta fazzan ghalidhal qalbi. Sekejapnya. Sorry, surah Ali Imran, bukan surah Fusilat. Surah Ali Imran ayat 159. Fabima rahmatin minallahi lintalahum walau kunta fazzan ghalidhal qalbi lan faddu min hawlik fa'fu anhum wastaghfir lahum washawirhum fil amr fa idza azamta fatawakkal 'alallah innallaha yuhibbul mutawakkilin. So ayat tu lah daripada surah Ali Imran yang menjelaskan bila berlaku konflik, bila berlaku masalah, so cara untuk kita respon kepadanya ada empat perkara, iaitu first, seek for forgiving each other, and then yang keduanya ask forgiveness from Allah, kemudian yang ketiganya adalah discuss, orang kata dua hala, bermesyuarat, berbincang, dan yang keempat ialah come up with a decision, commitment, rebuild trust, and then tawakal kepada Allah Subhanahu Wa Taala, insyaAllah. Wallahu a'lam. Kan? Okay. Tadi saya pergi ke kedai tu nak menukar lens sebab saya terpaksa pakai cermin mata yang berbeza-beza untuk tengok jauh dan dekat, sebab dulu rabun jauh saja, so sekarang ni dah juga rabun dekat. Jadi
bila pakai satu spek, nampak siapa yang berdiri kat depan tu, tapi nak baca kat sini payah pula. And then bila pakai reading glasses ni, dah tak nampak kat sana pula. Jadi nak buat apa ni, lens yang combine dua-dua tu lah, kan, dah tua. Sesekali anak-anak ada juga beritahu apabila mereka berkumpul dengan kawan-kawan, ada sesi perbincangan dan perbandingan tentang cara parenting ibu bapa. How can we be confident with our method? Bagi saya, itu dah termasuk dalam benda yang berada di luar rumah tangga keluarga kita lah. So dia satu kategori dengan apa yang netizen cakap, kan? So our level of confidence tentang our method should be based on what works and what doesn't work dalam family kita. So kita tak compare, kita tak bandingkan dengan orang lain ke. So ada parents lain yang buat lebih baik ke apa ke. We can take that as an inspiration, inspirasi kita, tetapi bukan dalam bentuk orang kata untuk kita ni nak rasa macam kita, cara kita tak kena sebab orang lain buat cara lain. So cara kita tak kena bila cara itu menyebabkan anak kita jadi bukan yang sepatutnya, then kita perlu ubah. So kita ubah dan kita perbaiki ialah berdasarkan kepada konteks family kita lah. Saya memang berusaha untuk avoid, untuk mencegah daripada mengambil peduli tentang cara orang lain parenting anak masing-masing, termasuklah even dalam keluarga terdekat pun, adik-beradik saya, abang-abang saya, cara mereka menjadi anak-anak mereka, saya menghormati cara mereka dan saya tidak memberikan kritikan ke apa ke, dan saya tidak judge sesiapa pun kecuali jika mereka bertanya, meminta pendapat dan saya kongsikan pendapat. Tapi saya tak pedulilah apa yang anak-anak bincang dan buatkan. Sebab memang sebenarnya anak-anak, kalau dalam konteks saya lah, anak-anak stalk Instagram parents ni lagi banyak daripada parents stalk Instagram anak-anak. Diorang selalu tengok, kalau anak-anak saya ni, selalu jugalah kawan-kawan diorang check apa yang saya post dekat Instagram, dekat YouTube. Lepas tu diorang kacau anak saya, kan. Oh, gini gini gini. So anak saya macam, saya kata, so maknanya anak-anak membawang tentang account social media parents lebih pada parent menyebut hal social media anak-anak. So siapa yang problematic sekarang ni, kan? Kami tak menyebut hal korang. Korang yang menyebut hal kami, kan. So gitulah lebih kurang dia. Pendapat saya, dynamic family berbeza-beza, so does the parenting method. Cuma dia ada baseline lah. Still ada beberapa benda yang kalau betul-betul, kalau salah-salah, ya, sebab kita ada agama, kita ada prinsip, kita ada moral, kita ada value yang mengawal. Ya, so kita bukan hanya fokus kepada contohnya karakter sahaja. So memang karakter tanpa moral adalah seperti kereta kuda tanpa kuda. Kan, maknanya bersungguh-sungguh adalah satu karakter yang bagus, tapi dia mesti driven by certain morality. Jadi bersungguh-sungguh untuk belajar, okeylah, bersungguh-sungguh untuk merompak contohnya, then tak boleh lah, kan, maknanya kerana moralnya salah. Jadi still ada, dia tidaklah subjektif, tetapi kita mesti dalam dinamik itu masih ada yang betul dan masih ada yang salah sebagai baseline yang kita kena ikut sangat, insyaAllah. Ayah dia pun popular sangat. Tak ada, tak popular mana pun. Tapi untuk mereka yang berebut-rebut menambah follower Instagram, ada yang 300, ada yang 500. So bila diorang tengok bapak kawan diorang ada follower Instagram 30,000 lebih tu, diorang orang tanya, bapak kau ni sebenarnya siapa? So diorang pun tanya, sebenarnya macam mana nak explain? Saya kata, senang je, nak explainnya mudah je. Bapak kami post 4,000 posting. Tu tak campur yang dia dah delete-delete tu. So kalau 4,000 tu, adalah 30,000 follower. Korang post 5 je. So memang logik lah, ada 500 je follower, kan. So wallahualam, saya kira setakat itu saja. Selamat berehat lah. Ya, mungkin dah lewat malam dah dekat Malaysia. Sekarang dah pukul 9:30 malam.
So thank you so much again kepada semua sahabat yang menyertai sesi live kita. Saya cuba save dan insyaAllah saya postkan dekat IG stories dan dan juga di Facebook, di YouTube, insyaAllah. So selamat beristirahat dan selamat berhujung minggu. Wabillahil hidayati wa taufiq. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Bismillah wal asri innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa amilus solihat wa tawassaw bil haqq wa tawassaw bis sabr. Sama-sama, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.